Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. This is the Mesilau mountain retreat at Kampung Mesilau, Kundasang, Sabah, Malaysia. We are staying at this villa, Morning Glory Villa. Mount Kinabalu is foggy. Unable to see the mountain right now. It is a strawberry park just beside us. There are three other villas. This is the road going in and out. Bila itu tu rumah. Kasut. Kasut tu salah. Inilah budak Umar. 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 Nama dia perangai. Umar. Umar. Umar Rojek. Kemarin boleh. Video ada. Muka. Sini. Pasal telefon. Ma. Ambil gambar dada, Ma. Cantik, Ma. Ma, take my picture, kan? Sam. Go. Ma, take my picture. Ma, you take my picture. I'm sitting here, Ma. Mak, apa jatuh ke tangga? Hey! Ini lagi video. Ya, ambil gambar Yai, ambil gambar Yada. Jangan kat sini. Dah nak pulang. Hey, hello. Ambil gambar betul-betul. Tengok, ambil gambar orang. Gini, stop. Tengok dulu. Nampak gigi tak?